وسلم يغزو جيش الكعبة فإذا كانوا ببيداء من الأرض يخسف بأولهم وآخرهم. قالت: قلت يا رسول الله كيف يخسف بأولهم وآخرهم وفيهم أسواقهم ومن ليس منهم؟ قال: يخسف بأولهم وآخرهم ثم يبعثون على نياتهم. متفق عليه. هذا لفظ البخاري. Dari Ummul Mukminina, yaitu ibunya sebenarnya adalah bibinya Abdullah, yakni Aisyah radhiyallahu anha berkata, saya mendengar Rasulullah SAW bersabda, ada sepasukan tentera yang hendak memerangi menghancurkan Kaabah. Kemudian setelah mereka berada di suatu padang dari tanah belakang, lalu dibenamkan dalam tanah tadi dengan yang pertama sampai yang terakhir dari mereka semuanya. Aisyah radhiyallahu anha bertanya, saya berkata, wahai Rasulullah SAW, bagaimanakah semuanya dibenamkan dari yang pertama sampai yang terakhir, sedang di antara mereka itu ada yang ahli pasaran, maksudnya para pedagang, serta ada pula orang yang tidak termasuk golongan mereka tadi, yakni tidak berniat ikut menggempur Kaabah. Rasulullah SAW menjawab, ya, semuanya dibenamkan dari yang pertama sampai yang terakhir. Kemudian nantinya mereka itu akan dibahas, iaitu dibangkitkan dari masing-masing kuburnya sesuai dengan niat-niatnya sendiri untuk diretapi dosa atau tidaknya. Disebutkan di atas hadis ini muttafaqun alaihi, yakni disebutkan di kesahihannya oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Lafaz di atas adalah menurut Imam Bukhari. Hadis yang kedua daripada kitab Riyadhus Shalihin yang masih berbicara tentang bab an-niyah atau bab al-ikhlas. Yang saya bahaskan dalam kelas yang lalu apa arti dan maksud daripada al-ikhlas, yaitu ifradul qasdi ilallah. Ikhlas adalah menunggalkan maksud hanya untuk Allah Subhanahu wa taala dalam amal perbuatan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam hal ini ada dalam hadis yang lalu kita berbahaskan tentang dua perkara penting. Yang pertama adalah amal itu akan dinilai mengikut niatnya. Yang kedua adalah niat itu akan dijadikan ganjaran sebagai amal perbuatan bila mana niat itu adalah baik. Yani terkadang niat sahaja boleh menjadi sebab ganjaran diberikan oleh Allah walaupun tanpa amal. Sebagaimana saya ceritakan dalam kelas yang lalu, contoh-contoh berkenaan dengan niat tanpa amal, karena niat itu sendiri adalah merupakan satu amalan. Akan tetapi amalan lahiriah ini adalah memerlukan kepada niat yang tidak akan bernilai, tidak akan berkualiti amal perbuatan seseorang kecuali bila mana niat amal ibadah tersebut ditujukan semata-mata kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu Allah berfirman dalam Al-Quran, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishin. Mereka tidak diperintahkan kecuali menyembah kepada Allah, bukan menyembah saja, mukhlishin, mesti ikhlas di dalam ibadahnya. Kalau sekedar ibadah saja cukup, maka tak perlu disebut ikhlas. Tapi oleh kerana ibadah itu perlu kepada ikhlas, maka Allah sebutkan ibadah dan ikhlas. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishin. Arti mereka tidak diperintahkan melainkan untuk beribadah kepada Allah, menyembah Allah dengan ikhlas. Wa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Barang siapa yang ingin meraih ganjaran yang baik nanti dari Allah di akhirat, maka hendaklah dia beramal di dunia. Falyamal 'amalan salihan, yang nak ganjaran di akhirat, beramallah dengan amal baik di dunia. Wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada, dan jangan menyekutukan bersama dengan Allah di dalam ibadah orang itu. Yani tidak menyekutukan
sembahannya, tidak menyekutukan niatnya di dalam hati ini, melainkan semata-mata untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini hadis yang pertama yang kita bahaskan dalam kelas yang lalu. Hadis yang kedua diriwayatkan daripada Ummul Mukminin Ummu Abdillah. Al-Imam Nawawi meletakkan dua gelaran untuk Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Yang pertama Ummul Mukminin, yang kedua Ummu Abdillah, ibu kepada Abdillah. Apakah Ummul Mukminin? Apakah Ummu Abdillah? Ummul Mukminin gelaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada istri-istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. An-nabi, seorang nabi lebih diutamakan berbandingkan kepada diri orang-orang yang beriman, dan istri-istri nabi ummahatuhum, ibu kepada kaum mukminin, yakni berperingkat ibu kepada seluruh orang yang beriman. Makanya mereka para sahabat bila mana memanggil kepada istri-istri baginda Rasulullah dalam bertanyakan soalan dan seterusnya, mereka memanggil Ummul Mukminin, sebab itu adalah gelaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena istri-istri baginda Rasulullah bergelar ibu kepada orang-orang yang beriman, maka tak seorang pun boleh menikah dengan istri baginda Rasulullah setelah wafatnya Rasulullah. Wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada. Dalam Al-Quran dan surah Al-Ahzab Allah berfirman, tak boleh ada sesiapa yang menikahi istri-istri Rasulullah setelah wafatnya Rasulullah. Sehingga di zaman Sayyidina Umar bin Khattab ada seorang perempuan yang pernah menikah dengan Rasulullah, dikahwin oleh orang lain. Sayyidina Umar keluar dengan rotannya, akan disebat oleh Sayyidina Umar, akan dihukum. Ternyata didapati kalau perempuan yang dinikahi oleh seseorang itu adalah pernah diperistrikan oleh Rasulullah, tapi tidak pernah bersama dengan Rasulullah. Sehingga dalam hal ini semua istri Nabi yang pernah bersama dengan Rasulullah tidak boleh dinikahi oleh sesiapapun juga setelah wafatnya Rasulullah. Tapi ada istri yang pernah menikah dengan Rasulullah tapi tidak bersama, tidak sebumbung, tidak serumah dengan Rasulullah, tidak sebilik dengan Rasulullah, maka dalam hal ini tidak mendapatkan gelaran Ummul Mukminin. Maka dengan demikian Ummul Mukminin, gelaran ibu kepada orang-orang beriman kepada istri Rasulullah, adalah yang bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kesemuanya adalah ada 11 istri baginda Rasulullah. 2 orang meninggal sebelum wafatnya Rasulullah, Siti Khadijah dan juga Siti Zainab binti Khuzaimah. Adapun 9 lagi meninggal setelah wafatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kesemuanya termasuk daripada ummahatul mukminin. Gelaran ummahatul mukminin kepada istri-istri baginda Rasulullah adalah memberikan kepada kita pemahaman kalau mereka adalah ibu kepada kita. Maka amatlah pelik bila mana kita melihat di zaman sekarang kalau ada orang yang memperli ataupun menghina ataupun merendahkan istri-istri Nabi Muhammad SAW. Sementara Allah bagi tahu dalam Quran, istri Nabi ibu kamu. Wa azwajuhu ummahatuhum. Istri-istri Nabi ibu kamu. Maka golongannya orang-orang yang suka untuk memperlekehkan, menghina, merendahkan istri Nabi SAW, tidak hormat kepada gelaran yang diberikan oleh Allah kepada istri baginda Rasulullah di dalam Al-Quranul Karim. Dan ini adalah merupakan bahagian daripada akhir zaman. Kata baginda Rasulullah, tidak akan terjadi hari kiamat kecuali umat di akhir zaman melaknat kepada umat yang berada di awal. Di zaman kita sekarang macam-macam orang bercakap tentang sahabat Rasulullah, bercakap tentang istri baginda Rasulullah, sementara mereka sahabat Nabi. Ayat yang saya bacakan tadi, Allah ridha kepada mereka muhajirin dan ansar. Istri-istri Nabi ibu kepada orang-orang beriman. Tak payah cakap sejarah, tak payah cakap apa, sudah. Ini Quran, Allah bercakap. Muhajirin dan ansar Allah ridha. Istri-istri Nabi dikatakan ibu kepada kaum mukminin.
seburuk-buruknya orang tidak akan pernah untuk menghina kepada ibunya sendiri. Walaupun ibunya salah, kalaupun salah akan disembunyikan itu kesalahan ibu, bukan didedahkan. Tapi zaman kita sekarang, sudahlah itu gelaran Allah yang bagi, didedahkan keburukannya, walaupun keburukan itu tidak wujud, sebagai tanda pembenaran apa yang disabdakan oleh Rasulullah di akhir zaman atau tidak terjadi hari kiamat, sehingga umat yang terakhir melaknat kepada umat yang pertama yang mencaci, menghina, waliyadzubillah. Semoga Allah selamatkan kita daripada fitnah tersebut. Dan ini gelaran Ummul Mukminin. Yang kedua, gelaran Siti Aisyah adalah Ummu Abdillah. Kenapa digelari Ummu Abdillah? Adakah Siti Aisyah punya anak namanya Abdullah sehingga digelari Ummu Abdillah? Ummu Abdillah artinya ibu Abdullah. Sementara Siti Aisyah tidak mempunyai anak. Memang ada perbezaan, ada mengatakan pernah keguguran dan seterusnya. Walhasil, terlepas daripada apa yang menjadi perbezaan ahli sirah tentang adakah pernah hamil keguguran ataupun tidak, tapi semua bersepakat kalau Siti Aisyah tidak mempunyai dzurriyyah bersama dengan Nabi SAW. Demikian juga istri-istri Nabi yang lain kecuali daripada Siti Khadijah radhiyallahu anha wa radhaha, dan juga Ibrahim yang merupakan anak kepada Maria Al-Qibtiyah. Dan lalu daripada mana gelaran Ummu Abdillah diberikan kepada Siti Aisyah, dan siapa yang memberi gelaran tersebut? Yang memberi gelaran kepada Siti Aisyah dengan Ummu Abdillah adalah Nabi Muhammad SAW. Disebabkan Siti Aisyah mempunyai anak murid. Anak murid itu adalah anak saudaranya, anak kepada saudara Siti Aisyah bernama Asma binti Abi Bakar. Asma binti Abi Bakar dikahwin oleh Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam sepupu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada masa yang sama sepupu kepada Siti Khadijah. Sebab Awwam itu adalah saudara dengan Khuwailid, ayah Siti Khadijah. Jadi Siti Khadijah cousin dengan Zubair, Rasulullah juga cousin dengan Zubair, disebabkan oleh karena ibunya Zubair adalah Siti Safiyah binti Abdul Muttalib, saudara ayahnya Nabi SAW. Zubair ibn al-Awwam kahwin dengan Asma, anak kepada istri Abu Bakar. Lahir Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair lahir adalah muhajirin pertama yang lahir di Mekah, yang lahir di Madinah. Jadi kepada baginda Rasulullah menyuruh kaum muslimin berhijrah sampai kepada di Quba, Asma binti Abi Bakar yang sedang hamil. Subhanallah, perjalanan 1 minggu daripada Makkah menuju ke Madinah dalam keadaan hamil. Hamilnya bukan hamil muda, hamil tua. Karena tak lama daripada sampai di Quba melahirkan, yakni lebih kurang hamilnya hamil 9 bulan. Kita sekarang hampir 9 bulan tak boleh naik kapal terbang. Zaman itu hamil 9 bulan pergi ke Madinah, perjalanan 1 minggu perjalanan. Sampai di Madinah, di Quba lahir. Waktu itu Rasulullah berada di Madinah, saya ingat. Ya. Siti Asma, Nabi sampai dulu, Siti Asma kemudian. Di Quba Siti Asma melahirkan, kemudian Siti Asma mengatakan, jangan ada siapa yang buat kepada anakku dengan sesuatu pun sebelum dibawa anakku pergi jumpa dengan Rasulullah SAW. Tak disusui, tak diberi apa, bawa pergi Nabi. Dibawa kepada Rasulullah, diambil oleh Rasulullah, diambilkan korma, digigit sampai halus, baru ditahnik oleh Nabi SAW. Sehingga katanya, pertama yang bercampur dengan tubuh badan anak aku adalah ludahnya Nabi Muhammad SAW. Bukan sembarang ludah, tidak dipandang dengan mata sebelah ludah. Ini ludah yang menjadi penawar kepada mata Sayyidina Ali bin Abi Thalib yang dalam peperangan Khaybar matanya itu ramad, dia sakit mata, tak boleh nampak. Kata baginda Rasulullah, la'u'tiyanna rayata ghadan rajulan yuhibbullaha wa rasulahu wa yuhibbuhullahu wa rasuluhu.
Aku akan berikan bendera ini kepada orang yang cintakan Allah dan Rasulnya, dicintai oleh Allah dan Rasulnya. Maka kata Sayyidina Umar bin Khattab, Nabi waktu itu bagi tahu hari ini, esok akan diberikan. Esok hari kata Sayyidina Umar malam itu mengatakan, wallahi ma tamannaitul imarata mundu dakhaltul Islam illa tilkal laila. Demi Allah, aku tak pernah mengimpikan untuk meraih kepimpinan kecuali malam itu. Setelah aku masuk Islam, aku tidak lagi gila puasa. Kecuali malam itu aku gila puasa, nak puasa itu. Pasal apa? Bukan nak puasanya, gelarannya yang Nabi beritahu, cinta Allah dan Rasul, dicintai Allah dan Rasul. Itu yang akan pegang bendera, tak ditengok benderanya, tapi sifat kepada pemegang bendera itu. Cinta Allah dan Rasul, dicintai oleh Allah dan Rasul. Kata Sayyidina Umar, malam itu aku nak pegang itu bendera. Sebab apa? Gelaran yang diberikan oleh baginda Rasulullah. Keesokan hari semua pada berdiri, sebahagian meninggikan dengan dengan jari-jarinya supaya nampak tinggi, dipanggil oleh baginda Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, "Aina Ali?" Nah, Sayyidina Ali baru sampai dari Madinah sebab sakit mata. Kata sahabat, "Ya Rasulullah, sakit mata ke bawah." Dan diludahi oleh Nabi tangannya dan diusap kepada muka, kepada mata Sayyidina Ali. Maka seketika itu dia sembuh dan tak pernah lagi sakit mata. Fahim dong? Ini ludahnya orang yang paling mulia di atas muka bumi ini. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda, ketika berhijrah dengan Rasulullah, kakinya dipatuk ular. Disebabkan beliau masuk ke dalam gua itu, kata Sayyidina Abu Bakar, "Ya Rasulullah, kamu tunggu sekejap, aku nak pergi periksa itu gua." Masuk ke gua Gua Zur, diperiksa ada beberapa lubang. Maka dia khawatir lubang ini adalah lubang binatang atau apa, dikoyak sedikit daripada kainnya untuk tutup lubang. Ada satu lubang yang masih belum ditutup sebab kehabisan kain nak tutup, maka ditutup dengan kakinya. Ketika ditutup dengan kakinya, di dalam lubang itu ada ular. Maka dipatuk kaki Sayyidina Abu Bakar berkali-kali, enggan untuk menggerakkan kakinya karena Nabi SAW sedang tidur di pangkuan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ini dipatuk ular padang pasir. Ditahan sakitnya itu sampai beliau menitiskan air mata. Air mata itu dititiskan bukan sedih, bukan tahan sakit. Sampai air matanya menitis mengenai kepada wajah Nabi SAW yang tidur, tak terasa. Sehingga Nabi bangkit pun, "Malak ya Abu Bakar, kenapa kamu wahai Abu Bakar?" Kata Sayyidina Abu Bakar, "Ya Rasulullah, kaki aku dipatuk ular." Kata hari ini ya, nah, tunjukkan pada aku. Tunjukkan, diambil dengan ludah Nabi SAW, diusap dengan ludah Nabi SAW. Fahim dong, ada Sayyidina Abu Bakar, pada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Kesaksian daripada Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi, juru runding yang dihantar oleh Quraisy untuk berunding dengan Rasulullah dalam perdamaian Sulh Hudaybiyah, bin Bukhari, dalam hadis Al-Bukhari. Setelah berunding, balik ke Mekah. Dia mengatakan kepada orang Quraisy, "Ya qaum, wahai kaum aku sudah datang pergi jumpa dengan Kisra di Persia. Aku sudah datang berjumpa dengan Kaisar di Romawi. Aku tak tengok orang sanjung orang lain macam mana sahabat Muhammad sanjung kepada Muhammad. Aku tidak tengok dia menyuruh, melainkan sahabatnya berebut nak penuhi suruhannya. Aku tidak tengok dia berwudu, kecuali mereka berebut nak ambil bekas wudunya. Dan aku tidak tengok dia meludah, melainkan semua akan berebut untuk mengambil ludahnya." Ini siapa yang berbuat? Golongan yang Allah ridha kepada mereka. Tak ada dikatakan melampaui batas. Bukhari diceritakan demikian untuk menunjukkan bagaimana hebatnya Nabi Muhammad SAW dan juga kedudukannya serta berkatnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Idan,
Dalam hadis ini diceritakan tentang Abdullah ibn Zubair yang ditahnik oleh Nabi SAW. Siti Aisyah digelari dengan Ummu Abdullah, nisbah kepada Abdullah ibn Zubair, anak saudara kepada Siti Aisyah dan murid juga kepada Siti Aisyah. Maka Nabi menggelari Siti Aisyah dengan Ummu Abdullah, yaitu Abdullah ibn Zubair. Ibu Abdullah adalah Asma binti Abi Bakar As-Siddiq. Kemudian Aisyah, Siti Aisyah ghaniyun anit ta'rif, umpama matahari yang tidak perlu untuk diceritakan panjang lebar berkenaan dengan sejarahnya, karena matahari tidak perlu untuk ditunjuk itu adalah matahari, karena masyhurnya Siti Aisyah berbandingkan kepada istri-istri Nabi yang lain daripada beberapa perkara. Yang pertama, ilmunya. Beliau adalah pensyarah kepada sahabat-sahabat Nabi yang lain juga. Siapa yang mengatakan Islam ini adalah pilih kasih atau menganggap wanita itu masyarakat nomor 2, sebagaimana tuhmahan yang dituhmahkan kepada Islam yang tidak mengambil kira atau tidak mengambil hormat kepada kaum wanita. Kalau baginda Rasulullah SAW bersabda, "Khudhu nisfa ilma dinikum min hadhihi al-humaira." Ambillah separuh ilmu kamu itu daripada si merah pipi ini. Yang memanggil kepada istrinya dengan panggilan yang bahasa sekarang panggilan romantis. Nabi panggil kepada istrinya dengan panggilan yang romantis. Bukan nak tunjuk romantiknya Nabi kepada orang, tak, supaya orang belajar. Bila mana panggil kepada orang rumahnya, panggil ada panggilan yang manis sikit, panggilan yang indah, panggilan yang disenangi. Karena Nabi kita pun juga demikian sikapnya kepada ahli keluarganya. Nabi mengatakan, kau nak belajar ilmu, belajar dengan ini. Menjadi pensyarat pada kurun pertama, orang yang waktu itu membunuh anak perempuan hidup-hidup, orang yang waktu itu tidak menganggap sama gender sebagai yang sekarang banyak dipertikaikan, tapi Nabi bersabda, ambillah ilmu separuh daripada ilmu kamu daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha wa Allah, pensyarah daripada kaum wanita pertama di zaman Nabi SAW. Apakah bukti yang lebih jelas lagi daripada pemberitahuan Rasulullah untuk belajar di dalam menunjukkan kedudukan wanita di dalam agama? Pada kurun itu juga Nabi sudah menunjuk seorang perempuan sebagai pensyarah. Memang ada adab-adabnya. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, kalau kamu ingin bertanya kepada istri-istri Nabi, bertanyalah di belakang hijab, yang ada batasan-batasan tertentu, bukan terus tanpa ada adab-adab dan sopan santun. Ada satu muhunna mataan fas'aluhunna min wara'i hijab. Kalau kamu nak bertanya, nak minta sesuatu, minta di belakang tabir, belakang tirai. Ada adab-adab yang diajar, tapi tetap as-sahabah setelah wafatnya Rasulullah datang kepada Siti Aisyah untuk bertanya beberapa soalan. Bahkan bila mana ada beberapa sahabat yang mengeluarkan pandangan-pandangan tertentu yang lain dengan apa yang dipahami oleh Siti Aisyah, Siti Aisyah berani untuk menegur demi untuk menegakkan kebenaran. Di dalam menyampaikan ataupun memperbetulkan pandangan orang lain, bermakna beliau seorang yang alim atau alimah sehingga berani untuk meluruskan pandangan orang lain. Kalau tidak, beliau tak akan berkata demikian. Dan dalam hal ini Siti Aisyah dikenali sebagai seorang ahli faraid, pandai dalam ilmu faraid, pandai dalam ilmu syair, sehingga dikatakan, aku pernah mendengar fulan berceramah, tetapi aku ketika mendengar Aisyah berceramah, aku tidak pernah melihat orang sefasih beliau ketika berceramah. Bahasanya itu indah, sebutan Arabnya itu adalah fasihah. Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha wa dan juga pandai dalam ilmu sains, ilmu kedokteran. Ada berapa ilmu tadi? Ilmu kedokteran, ilmu faraid, ilmu bahasa Arab,
dan juga ilmu hadis. Nah, sebab itu beliau termasuk daripada golongan orang yang banyak meriwayatkan hadis. Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha wa qala, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaghzu jayshul Ka'bah. Bercerita Sayyidah Aisyah tentang perkara yang akan berlaku di akhir zaman. Akan adanya tentera yang datang untuk menyerang Al-Ka'bah. Sehingga sampai kepada satu kawasan namanya Baida. Al-Baida itu satu padang lapangan antara Mekah dengan Madinah. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala tenggelamkan semua, daripada hujung tentera sampai hujung tentera, semuanya ditenggelamkan. yakni ditelan bumi, halas, habis semua, mati. Maka Siti Aisyah bertanya, ya Rasulullah, bagaimana mereka ditenggelamkan semua sementara di antara mereka ada orang yang mungkin ikut bersama bukan tujuannya untuk menghancurkan Ka'bah? Bagaimana dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala? Maka Nabi menjawab, mereka akan dibangkitkan nanti dinilai dengan niat masing-masing. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, di antara mukjizat Rasulullah SAW melalui hadis adalah at-tanabbu'at. Tanabbu'at, berita-berita yang akan terjadi di akhir zaman. Di antara tanabbu'at yang terjadi di akhir zaman adalah baginda Rasulullah pernah bercerita bahwasanya di akhir zaman nanti atau tanda-tanda kiamat nanti adanya gedung-gedung pencakar langit. Waktu itu di Madinah bangunan paling tinggi hanya beberapa tingkat sahaja, tak ada lift, tak ada. Sekarang 80 tingkat dalam berapa menit saja boleh sampai ke atas. Baginda Rasulullah bersabda, di akhir zaman global. Di akhir zaman akan dikatakan bahwasanya tanda-tanda hari kiamat adalah adanya gedung-gedung pencakar langit. Walaupun waktu itu belum ada, tapi ada di zaman kita sekarang. Ini salah satu tanda buat yang disampaikan oleh Rasulullah yang kita tengok zaman kita sekarang. Yang ini kita belum melihat, tetapi kita percaya disebabkan yang memberitahukan kepada kita adalah orang yang tidak pernah bercakap dusta, yang bercakap melalui wahyu sentiasa, yaitu Nabi Muhammad SAW. Ka'bah ini adalah satu tempat yang dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tidak akan mungkin Ka'bah ini dinodai kehormatannya oleh orang bukan Islam. Jaminan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk Ka'bah itu sentiasa dijaga, tidak dinodai oleh orang bukan Islam, akan dijaga. Bahkan dalam hadis dinyatakan bahwasanya dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala malaikat di pintu Mekah untuk tidak dapat dimasuki oleh Dajjal untuk menghancurkan Ka'bah. Tetapi Ka'bah boleh hancur dengan orang Islam. Dengan orang bukan Islam ditunjukkan dalam peperangan Abraha, ketika hendak menghancurkan Al-Ka'bah, dihantar oleh Allah Subhanahu wa taala dhairan ababil. Tapi pernah Ka'bah itu diruntuhkan, bahkan pernah diambil Hajar Aswadnya setelah permulaan awal kepimpinan Bani Umayyah. Maka pernah berlaku Ka'bah itu adalah hancur sebagiannya, tapi yang berbuat orang Islam. Maka dalam hal ini baginda Rasulullah pernah menyatakan dalam hadisnya kalau Ka'bah ini akan sentiasa terlindungi daripada orang bukan Islam, tapi dengan orang Islam boleh dihalalkan. Artinya kalau yang berbuat orang Islam, apa saja boleh terjadi karena sudah pun pernah terjadi. Digambarkan dalam hadis yang lain bahwasanya seakan-akan aku melihat, kata baginda Rasulullah dalam Sahih Muslim, seakan-akan aku melihat kepada seorang daripada Habasyah
Orangnya itu aslak, botak. Tapi botak maksudnya botak rambut depannya. Kemudian telinganya kecil dan kepalanya kecil. Seakan-akan aku melihat kepada orang yang seperti ini meruntuhkan Ka'bah satu demi satu pada batu Ka'bah. Ini akan terjadi tapi di akhir zaman. Sebahagian mengatakan akan terjadi setelah Imam Mahdi, setelah Sayyidina Isa dan seterusnya, maka Ka'bah akan dihancurkan oleh golongan seperti ini sehingga tidak ada lagi Ka'bah yang berdiri tegak seperti zaman kita sekarang. Ini akan terjadi di satu zaman. Yang dimaksudkan dalam hadis ini adalah golongan daripada bukan Islam yang datang dengan tentera untuk menghancurkan Ka'bah, berjalan daripada Madinah menuju ke Mekah. Maka golongan ini karena dia adalah golongan orang-orang kafir ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa taala keseluruhannya tanpa terkecuali, dihukum, dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita perlu untuk percaya kepada berita-berita seperti ini karena ini datang bukan daripada hasil kajian. Ianya bukan hasil daripada mimpi. Ianya bukan hasil daripada satu rekayasa, tapi ini adalah merupakan wahyu yang disampaikan oleh baginda Rasulullah, yang tidak disampaikan melainkan ianya adalah merupakan kabar dari Allah Subhanahu wa taala tentang perkara tersebut akan terjadi. Maka Siti Aisyah bertanya, "Ya Rasulullah, kalau mereka dihancurkan semua, bagaimana dengan orang-orang yang ada di situ yang mungkin terikut, mungkin terbawa, mungkin dipaksa, tapi tak ada maksud untuk menghancurkan Ka'bah?" Kata baginda Rasulullah, mereka nanti akan dibangkitkan di hari kiamat bergantung dengan niat masing-masing. Yang dalam itu, walaupun ditenggelamkan oleh Allah, walaupun dihukum oleh Allah, tetapi hukuman itu hanya untuk menjadi penghalang untuk tidak dapat menghancurkan Al-Ka'bah. Nanti di hari kiamat akan dibangkitkan. Adakah termasuk orang yang baik ataupun tidak, bergantung kepada niat daripada mereka yang ditenggelamkan ataupun ditimbuni oleh tanah sebagai hukuman dari Allah Subhanahu wa taala. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, al-bala'u ya'um. Bala ini kalau datang dia kena kepada semua. Kalau Allah akan menenggelamkan sebagai hukuman, kenanya kepada semua. Tak kira orang yang baik, tak kira orang tak baik. Kalau hukuman datang daripada Allah berupa bala, kenanya kepada semua. Oleh sebab yang demikian Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassah." Hati-hatilah kamu kepada fitnah, yakni kepada dugaan, kepada ancaman, kepada bala yang akan diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. La tusibanna, tapi bala itu tidak akan menimpa kepada orang yang zalim saja. Bala itu kalau menimpa, tidak menimpa kepada yang zalim saja, tapi yang tak zalim pun kena. Oleh hadis Sayyidah Aisyah bertanya, "Ya Rasulullah, anuhlaku wa fina salihun?" Adakah kami juga akan dibinasakan? Yakni bala itu kalau datang kena kepada kami, sementara di tengah-tengah kami ada orang yang saleh, orang-orang beribadah kepada Allah, yang taat kepada Allah, kena bala juga. Kata baginda Rasulullah, "Idza kathural khabath." Kalau maksiat merajalela akan kena semua. Tapi masing-masing dibangkitkan nanti di hari kiamat ikut amalan masing-masing. Bukan berarti bala kalau kena kepada semua maknanya semua itu dimurkai oleh Allah. Tidak. Tapi bala kalau datang kena kepada semua. Apa yang akan terjadi nanti di akhirat mengikut amal perbuatan masing-masing. Demikian dalam hadis ini juga, golongan yang ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada ujung tentera sampai ujungnya, ya, walaupun di situ ada orang-orang yang baik, orang-orang yang berniaga, tak ada kaitan pun dengan apa yang diinginkan untuk menghancurkan Ka'bah, adakah mereka juga kena hukuman? Memang ditenggelamkan, tapi masing-masing akan dibangkitkan oleh Allah bergantung kepada niat masing-masing. Dan hadis ini menceritakan beberapa perkara. Yang pertama at-tanabbu'at,
yakni berita yang akan terjadi di akhir zaman, dan kita percaya karena ini memberitahukan adalah Nabi Muhammad SAW. Yang kedua adalah bagaimana Nabi menggambarkan peranan niat itu sendiri yang boleh menjadi sebab keselamatan tuan empunya badan yang berniat bila mana tidak terlibat dalam perkara-perkara yang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Walihada di akhir zaman ini banyak perkara-perkara fitnah yang terjadi yang perlu kepada setiap orang yang beriman untuk mengelakkan diri daripada fitnah, mengelakkan diri daripada hal-hal yang boleh menjadikan pertanggungjawaban antara dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan juga Imam Muslim, lafaznya adalah lafaz Al-Bukhari. Hadis yang ketiga, wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la hijrata ba'da al-fath walakin jihadun wa niyyatun wa idza istunfirtum fanfiru muttafaqun alaihi wa ma'nahu la hijrata min Makkah li'annaha sarat dar Islam. Dari Aisyah radhiyallahu anha berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada hijrah setelah pembebasan Makkah, tetapi yang ada ialah jihad dan niat. Maka dari itu, apabila engkau semua diminta untuk keluar oleh imam untuk berjihad, maka keluarlah, yakni berangkatlah. Muttafaqun alaihi, maknanya tiada hijrah lagi dari Makkah, sebab saat itu Makkah telah menjadi perumahan atau negara Islam. Nah, menjadi kesepakatan para ulama bahwasanya hukum hijrah daripada daru kufrin ila dari iman, daripada tempat yang kita tidak bebas untuk beribadah, di tempat yang kita dihalang untuk bebas beribadah, perlunya untuk berhijrah ke tempat yang kita bebas untuk beribadah. Itu dasar daripada hijrah. Oleh hada baginda Rasulullah ketika berhijrah daripada Mekah, baginda bersabda mengatakan, ya Makkah, wallahi ya Makkah la anti ahabbul biladi ilayya. Wahai Makkah, demi Allah, sungguh kamu ini adalah negeri yang paling aku sukai, dan engkau adalah merupakan negeri yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau bukan karena penghuni kamu usir aku daripada tempat kamu, aku tak akan keluar. yakni Nabi memberikan sebab kenapa berhijrah daripada Mekah, disebabkan Mekah pada waktu itu adalah merupakan daru kufrin, tempat yang Nabi dihalang untuk beribadah kepada Allah, menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu Nabi mewajibkan kepada para sahabat untuk berhijrah ke tempat yang lebih selamat untuk beribadah kepada Allah. Maka hijrah pertama menuju Habasyah, 2 kali pergi ke Habasyah, lalu pada akhirnya adalah Nabi berhijrah ke Madinah setelah Mekah berubah menjadi dar iman, menjadi tempat yang bebas untuk beribadah kepada Allah, menjadi negara yang atau tempat yang dihuni oleh kaum muslimin. Maka tidak ada lagi hijrah setelah itu. Maksudnya apa? Yakni karena Mekah ini sudah berubah menjadi tempat kaum muslimin, maka tidak ada lagi perlu hijrah setelah dibebaskan atau dibuka kota Mekah karena sudah menjadi tempat Islam. Tapi sebelum kota Mekah itu menjadi tempat kaum muslimin, maka fadilah untuk berhijrah ke tempat lain termasuk ke kota Madinah secara khususnya adalah menjadi satu kewajiban. Kembali kepada pokok permasalahan, berhijrah daripada tempat yang kita tidak bebas untuk beribadah, yang tidak boleh menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala, berterusan sampai hari ini dan sampai bila-bila masa demi untuk mencari ketenangan di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini dari segi hukum berhijrah. Walihada Allah menjadikan hujjah kepada mereka yang ikut dalam peperangan Badar, kemudian terpaksa berada dalam saf kaum musyrikin karena dipaksa oleh kaum musyrikin join untuk berperang membela kepada kaum musyrikin. Maka mereka ada sebahagian yang terbunuh dalam peperangan tersebut. Allah Subhanahu wa taala berfirman menceritakan kepada mereka, alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha
Bukankah bumi Allah ini luas sehingga kamu boleh berhijrah untuk kamu tidak ditekan dan dipaksa untuk berpihak kepada golongan yang batil, yakni karena berpihak kepada golongan kaum kufar Quraisy pada waktu itu. Maka perlunya untuk berhijrah bila mana kita tidak boleh beribadah di tempat tertentu, maka hukum berhijrah adalah masih berterusan. Tapi setelah Fathu Mekah itu jatuh ke tangan kaum muslimin, maka Mekah menjadi tempat yang dihuni oleh kaum muslimin, maka tiada lagi fadilah untuk berhijrah setelah Fathu Mekah menjadi kota kaum muslimin. Walakin jihadun wa niyyah, akan tetapi yang berkekalan itu adalah jihad dan juga niat. Dua perkara untuk mendapatkan fadilah al-hijrah. Untuk mendapatkan fadilah al-hijrah, yaitu dengan jihad dan juga niat, mengikut syarat-syaratnya dan kaedah-kaedahnya yang ditetapkan dalam hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan dalam hal ini, hadis yang kedua, Nabi meletakkan bagaimana peranan niat itu boleh mengangkat derajat seseorang untuk mendapatkan fadilah di dalam berhijrah kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga Rasulnya. Maksud niat di sini adalah sentiasa menghadirkan niat untuk perkara-perkara yang baik, agar supaya dengan niat itu mendapatkan ganjaran, walaupun terkadang perbuatan yang diniatkan belum dilakukan, tetapi diganjar karena niat itu adalah merupakan amalan hati. Hadis yang keempat, wa an Abi Abdillah Jabir bin Abdillah al-Ansari radhiyallahu anhuma qala kunna ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi ghazatin faqala inna bil madinati rijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa kanu ma'akum habasahum al-marad wa fi riwayatin illa sharidukum fil ajr. رواه مسلم ورواه البخاري عن أنس رضي الله عنه قال رجعنا من غزوة تبوك مع النبي صلى الله عليه وسلم فقال إن أقواما خلفنا بالمدينة ما سلكنا شعبا ولا واديا إلا وهم معنا حبسهم العذر. Dari Abu Abdillah, yaitu Jabir bin Abdillah al-Ansari radhiyallahu anhu berkata, kita berada bersama Nabi SAW dalam suatu peperangan, iaitu perang Tabuk. Kemudian beliau, iaitu Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya di Madinah itu ada beberapa orang lelaki yang engkau semua tidak menempuh suatu perjalanan dan tidak pula menyeberangi suatu lembah, melainkan orang-orang tadi ada bersamamu, yakni sama-sama memperoleh pahala. Mereka itu terhalang oleh sakit, maknanya andai kata tidak sakit pasti ikut berperang. Dalam suatu riwayat dijelaskan, melainkan mereka yang tertinggal itu berserikat denganmu dalam hal pahalanya. Riwayat Muslim. Hadis sebagaimana di atas juga diriwayat oleh Imam Bukhari dari Anas radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kita kembali dari perang Tabuk bersama Nabi SAW. Lalu beliau bersabda, sesungguhnya ada beberapa kaum yang kita tinggalkan di Madinah, tiada menempuh kita serangkaian akan sesuatu lereng ataupun lembah, melainkan mereka itu bersama-sama dengan kita juga, jadi memperolehi pahala seperti yang berangkat untuk berperang itu. Mereka itu terhalang oleh sesuatu keuzuran. Subhanallah, dua hadis diriwayatkan daripada dua sahabat yang satu dengan yang lain saling melengkapkan. Tafsirul hadis bil hadis, tafsiran hadis dengan hadis. Satu hadis diriwayatkan oleh Jabir bin Abdullah, satu hadis diriwayatkan oleh Anas bin Malik. Hadis yang diriwayatkan oleh Jabir bin Abdullah tidak ada disebut nama perangnya. Hadis yang disebutkan oleh Anas bin Malik disebutkan nama perangnya, sehingga antara hadis yang satu dengan hadis yang lain saling melengkapi, saling menjelaskan. Ya, jadi pada dua hadis. Yang pertama adalah diriwayatkan oleh Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma. Kalau disebut radhiyallahu anhuma bermakna dua-dua itu sahabat.
Jabir sahabat, Abdullah ayahnya pun juga sahabat, maka dikatakan radhiyallahu anhuma. Kenapa bila mana sebut sahabat radhiyallahu anhuma? Disebabkan oleh kerana meneladani Allah ketika memberitahukan kepada kita tentang muhajirin dan ansar sahabat Nabi. Allah berfirman radhiyallahu anhum, Allah ridha kepada mereka. Jadi bila mana kita menyebutkan radhiyallahu anhu kepada as-sahabat, maknanya meniru kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadis yang pertama diriwayatkan oleh Jabir bin Abdullah. Jabir bin Abdullah salah seorang sahabat Nabi SAW yang pernah terjadi beberapa perkara yang menarik perhatian antara Jabir bin Abdullah dengan baginda Rasulullah SAW. Dan beliau adalah termasuk daripada sahabat Nabi, daripada golongan Ansar, yang kita tahu sahabat Ansar adalah merupakan sahabat yang mulia, sehingga Nabi beritahu hubbul ansar minal iman wa bughdul ansar minan nifaq. Cinta orang Ansar bahagian daripada iman, benci kepada orang Ansar sifat orang munafik. Katanya kami tidak tahu yang mana satu munafik dan yang mana satu bukan, melainkan diukur dengan cinta kepada orang Ansar atau benci kepada orang Ansar. Kata baginda Rasulullah SAW mengatakan, laulal hijrah lakuntu rajulan lakuntu imra'an minal ansar. Kalau bukan karena aku pergi berhijrah, aku nak jadi orang Ansar. Ya ma'asyaral ansar, kamu tidak lalu di satu lorong, melainkan aku ambil lorongnya orang Ansar. Dipuji oleh Nabi SAW golongan orang Ansar. Hadis ini ketika datang kepada diucapkan demikian oleh Rasulullah adalah ketika Nabi setelah peperangan, setelah Fathu Makkah. Setelah Fathu Makkah, baginda Rasulullah setelah peperangan Hunain, baginda Rasulullah mengagihkan harta rampasan perang. Dalam harta rampasan perang yang diagihkan oleh Rasulullah, Nabi bagi banyak kepada kaum muhajirin ataupun kepada orang-orang Mekah. Maka sebahagian hati daripada anak-anak muda, daripada orang Ansar ini kecil hati. Macam mana dia bagi lebih kepada orang kampungnya, kalau bahasa sekarang orang Mekah dia bagi lebih. Maka mula bising, sampai berita kepada baginda Rasulullah. Maka baginda Rasulullah bersama dengan Sayyidina Abu Bakar panggil semua orang Ansar. Dan tak ada yang berkumpul kecuali orang Ansar saja. Kumpul orang Ansar. Ada ditanya, adakah di antara kamu selain daripada Ansar? Dijawab tidak ada. Tulis Sayyidina Abu Bakar mesti ada. Sayyidina Abu Bakar Nabi yang bawa. Kata baginda Rasulullah, ya ma'asyaral ansar, wahai orang Ansar, apa yang aku dengar kata-kata daripada kamu? Kamu mengatakan begini dan begitu. Kata orang-orang tua Ansar mengatakan, ya Rasulullah, siapa yang cakap demikian? Aku potong lidahnya. Ya, ini maknanya menganggap kata-kata itu tidak manis kepada Rasulullah SAW. Ya ma'asyaral ansar, bukankah kamu dahulu berada dalam keadaan tidak mendapatkan hidayah dan Allah beri hidayah kepada engkau sebab aku? Bukankah engkau dahulu berada dalam keadaan sesat sehingga engkau diberi hidayah oleh Allah disebabkan oleh aku? Bukankah ditanya oleh Nabi SAW, semua orang-orang Ansar menundukkan kepala, tak ada berani bercakap. Kata baginda Rasulullah, ajibuni, jawab aku punya soalan. Tidakkah kamu boleh menjawab kepada aku, wahai Rasulullah, bukankah kamu dahulu datang ke tempat aku dalam keadaan kamu tidak berupaya, aku tolong kepada kamu? Bukankah engkau dahulu datang tidak membawa harta, kami bantukah engkau dengan harta kami? Bukankah? Jawab seperti itu, kata Nabi SAW. Yakni semua tak berani bercakap. Siapa yang berani bercakap dengan soalan demikian kepada baginda Rasulullah SAW? Nabi sengaja mengatakan demikian bukan menghendakkan jawaban daripada orang Ansar, tapi nak bagi tahu bagaimana kedudukan orang Ansar di hati Nabi. Kata baginda Rasulullah SAW, wahai Ansar, tidakkah kamu itu suka
Orang Mekah balik membawa harta, sementara kamu balik ke Madinah membawa Nabi Allah, membawa Rasulullah. Tidakkah kamu suka mereka kembali dengan harta masing-masing, dengan kambing, dengan apa semua? Kamu bawa Rasulullah ke Madinah. Semua orang Ansar tak pernah bercakap, melainkan menitiskan air mata semua karena melihat kepada teguran Nabi Muhammad SAW. Katanya, kalau bukan karena hijrah aku nak jadi orang Ansar. Kalau kamu wahai Ansar lalu di sebuah lorong, aku akan lalu lorongnya orang-orang Ansar. Demikian kata baginda Rasulullah. Mereka mengatakan, ya Rasulullah, kami beriman, kami beriman. yakni memohon maaf akan tindakan sebahagian daripada golongan anak-anak muda yang panas barat sedikit. Ini yang memberikan satu komentar yang tidak disukai oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka orang-orang Ansar yang mulia kedudukannya di sisi baginda Rasulullah, salah seorang adalah Jabir bin Abdullah. Kalau satu hari baginda Rasulullah berjalan dengan Jabir bin Abdullah dalam satu peperangan. Dalam satu peperangan, Jabir bin Abdullah ini jalan seorang-seorang di belakang. Disebabkan oleh karena onta Jabir ini ontanya lemah, slow. Tak tahu mungkin apa karena tua atau karena sakit, Allahu a'lam. Yang penting ontanya slow. Yani kalau kereta bukan kereta yang canggih, bukan yang laju. Maka Jabir bin Abdullah berada di belakang, didapati Rasulullah ada di belakangnya Jabir bin Abdullah. Kemudian Nabi tengok ontanya Jabir ini jalan slow, lambat. Kata baginda Rasulullah, ya Jabir, apa jadi dengan kau punya onta? Kata Jabir mengatakan, tak tahu ya Rasulullah, ini ontanya lemah. Maka Nabi ambil guna tongkatnya, ditusuk onta Jabir sikit oleh Nabi SAW. Itu onta berjalan laju, yang di depan didahului oleh Jabir bin Abdullah. Laju ontanya, diiringi oleh Nabi SAW. Dalam ketika berjalan bersama dengan Rasulullah, Jabir ditanya, ya Jabir, kau dah kahwin? Kata Jabir mengatakan, sudah. Ini jalan berdua. Yani sahabat yang lain sudah ada di depan sana jauh. Nabi sedang berjalan dengan Jabir bin Abdullah. Tidak sombong, sembang-sembang juga dengan kawannya. Walaupun Nabi adalah orang yang mulia kedudukannya, tapi juga ambil hati orang. Jalan seorang-seorang ditemani oleh baginda Rasulullah. Ditanya pula, ya Jabir, kau dah kahwin? Sudah. Dengan janda atau dengan anak darah? Jabir bin Abdullah mengatakan dengan janda ya Rasulullah. Kata Nabi, kenapa tak kahwin dengan anak darah? Kata Jabir, ya Rasulullah, ayah saya meninggal dunia syahid. Abdullah meninggal dalam peperangan Uhud, meninggalkan banyak anak yang masih kecil-kecil. Saya perlu seorang perempuan yang boleh merawat kepada adik-adik saya yang kecil. Yani kalau perempuan yang ada pengalaman senang nak menjaga budak-budak, tapi yang kalau anak darah bukan mendidik jadi begaduh. Kata baginda Rasulullah, asabta, betul kau punya tindakan. Kemudian berjalan. Dalam perjalanan itu baginda ditanya, Jabir bin Abdullah ditanya, wahai Jabir, nanti kamu balik rumah nanti tentunya istri kamu menyediakan persediaan di rumah dan seterusnya. Nabi ajak sembang pada masa yang sama. Nabi ambil berat nak tahu keadaan temannya itu macam mana, okey ke tak okey ke. Ambil berat, ambil tahu supaya apa yang boleh ditolong, bukan tak ada sifat ego atau pentingkan diri sendiri, tak ambil berat pasal kawan. Nabi tanya kepada Jabir bin Abdullah, rumah kamu apa kena-mengena? Nabi nak tanya pasal tilang, pasal bantal, pasal kalau bukan nak ambil berat tentang keadaan, nak tahu keadaan temannya itu macam mana. Nabi sebut masalah tilang, Nabi sebut tentang masalah bantal. Sebab apa? Nak tahu orang ini susah atau tidak. Kalau susah mau dibantu oleh Nabi SAW. Kata Jabir, ya Rasulullah, di rumah aku tak ada tilang. Yakni tidur apa adanya. Artinya orang ini susah. Nabi dah dapat campur, okay? Orang ini susah. Lepas tu Nabi tanya, ya Jabir, kau boleh ke onta kamu ini dijual kepada aku? Kata Jabir, ya Rasulullah, tak payah jual, aku bagi kepada engkau. Kata baginda Rasulullah, tak, aku nak beli. Kata Jabir bin Abdullah, kalau memang nak beli, berikan harganya berapa? Kata Nabi, 1 dirham. 1 dirham ini
Kata Jabir bin Abdullah, ya Rasulullah, kalaupun nak dibeli juga oleh kau, tak mau diterima aku bagi hadiah. Kalaupun nak dibeli, bukanlah harganya 1 dirham. Oke, kalau itu 2 dirham. Sembang, gurau, tak tunjuk macam aku dalam pergaulan. Ada juga gurau-gurau baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga kata Jabir bin Abdullah, dinaikkan lagi sampai kepada 400 dirham. Sampai ke Madinah, Jabir bin Abdullah bawa itu, Nabi masuk ke masjid. Jabir bin Abdullah sampai di rumahnya, lepas itu keluar balik daripada rumah, bawa itu onta diletakkan di hadapan masjid Nabi. Lepas itu ditinggalkan. Belum bayar lagi. Nabi keluar daripada masjid, nampak onta. Kata baginda Rasulullah, onta siapa ini? Kalau onta Jabir bin Abdullah. Nabi ambil 400 dirham, berikan kepada satu orang, hantarkan ini 400 dirham, belian onta, bawa onta ini bagi kepada Jabir bin Abdullah. Supaya apa? Supaya kekurangannya di rumah itu dapat terpenuhi. Kalau itu ontanya dibeli, macam mana Jabir nak buat kerja, nak buat aktiviti kehidupan kesehariannya? Dibeli supaya nampak aziz, supaya tidak nampak minta dengan jual. Lalu Nabi beri hadiah. Ontanya dibeli, setelah dibeli dihadiahkan balik oleh Nabi SAW kepada Jabir bin Abdullah. Ini Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Dalam peperangan Uhud, Jabir bin Abdullah termasuk orang yang memperjuangkan perasaannya melihat keadaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang susah. Makanya saya katakan Jabir bin Abdullah ada kedudukan tersendiri di hati Rasulullah disebabkan perhatiannya kepada Rasulullah. Dan tidak ada orang yang memberikan perhatian lebih kepada Nabi melainkan dia diperhatikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan perhatian yang lebih. Tidak ada orang memberikan perhatian lebih kepada Nabi melainkan dia akan mendapatkan perhatian yang lebih juga daripada Nabi SAW. Dan sikap as-sahabah membuktikan, dan kedudukan para as-sahabah walaupun semua sahabat Nabi SAW, tapi kedudukannya di dalam keilmuannya di sisi Rasulullah berbeza satu dengan yang lain, mengikut sejauh mana mereka memberikan perhatian kepada Nabi Muhammad SAW. Qala Abu Ayyub Al-Ansari pernah menjaga kemahnya Rasulullah SAW. Baginda Rasulullah keluar, Abu Ayyub, kenapa kamu jaga di sini? Kata Abu Ayyub mengatakan, aku jaga engkau wahai Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, hafizallah kama hafizta nabiyyah. Semoga Allah menjaga engkau seperti mana engkau menjaga nabi kamu. Abu Ayyub Al-Ansari umurnya hampir 90 tahun, join bersama dengan tentera kaum muslimin berperang di Konstantinopel, Konstantinia. Dan dia mengatakan, kalau kamu dapati aku waktu itu sudah tua, 90 tahun masih pegang senjata. 90 tahun pegang senjata. Abu Ayyub Al-Ansari. Kalau aku meninggal dunia, kebumikan di tempat tersebut dan dekatkan aku di tanahnya musuh, supaya nak bagi kau untuk tidak lari ketika berperang, maju ke hadapan. Maka Abu Ayyub meninggal dunia, dikuburkan di situ. Ramai kaum muslimin yang menguburkan. Ketika sibuk menguburkan, orang-orang yang Konstantin waktu itu melihat sibuknya kaum muslimin, ditanya apa mereka lakukan, dan menguburkan salah seorang daripada sahabat nabinya. Maka salah seorang pemimpin daripada sana mengatakan, kami akan korek kuburnya dan akan kami cincang kubur orang itu. Kata pemimpin kaum muslimin, kalau kamu berani korek itu kubur orang itu, aku bantai semua kaum Kristen yang hidup di negara aku. Maka tak jadi. Sesuai dengan apa yang Nabi sabda, Allah menjaga kamu seperti mana kamu menjaga Nabi Allah Subhanahu wa ta'ala. Dijaga sampai sekarang itu di Istanbul, sampai sekarang. Doa Nabi SAW. Jabir bin Abdullah pun sama. Ketika Jabir bin Abdullah melihat baginda Rasulullah bekerja dalam peperangan Uhud, Nabi mengangkat itu cangkul, pemecah batu. Ketika diangkat begini, nampak itu ada batu yang diikat di perut Nabi. Karena lapar. Ini perut kalau lapar dia kembangkan gas banyak. Semakin dia kembang, semakin terasa dia punya
lapar. Maka diikat oleh Nabi dengan batu dan digunakan dengan punya kain pelikat ikat. Jabir bin Abdullah nampak itu Allah. Nabi lapar. Waktu itu dalam peperangan Khandaq. Kata Jabir bin Abdullah, ya Rasulullah, izinkan aku balik rumah, ada hal sedikit. Dia tak bagi tahu. Kata baginda Rasulullah diizinkan. Waktu itu siapa saja yang berada di Khandaq nak balik ke Madinah mesti minta izin. Jabir bin Abdullah minta izin balik ke kota Madinah, bagi tahu kepada istrinya, aku nampak Rasulullah begini dan begitu. Cerita kepada istrinya. Ada makanan tidak? Dan ada makanan yang cukup untuk beberapa orang, 3-4 orang. Kata istrinya, panggil Rasulullah, suruh pilih 3-4 orang untuk makan. Jabir bin Abdullah sampai ke balik lagi kandang, dia senyap-senyap, datang pergi Rasulullah, bisik-bisik, ya Rasulullah, di rumah ada makanan cukup untuk 3-4 orang. Pilih siapa saja 3-4 orang itu untuk datang ke rumah. Kata baginda Rasulullah, khairun wa barakah, insya Allah makanan yang membawa barakah. Nabi beritahu seorang, panggil semua orang yang ada di Khandaq ini dijemput di rumah Jabir bin Abdullah. Bukan 3-4 orang lagi yang datang. Jabir bin Abdullah mendengar suara itu melompat balik dulu pulang ke rumah. Dia beritahu kepada istrinya, Rasulullah panggil semua orang di Khandaq. Ini orang lapar semua. Kata istrinya, subhanallah, kita kalau tengok sejarah sahabat Nabi ini, tengok bagaimana mereka punya iman itu yang luar biasa. Subhanallah. Kata istrinya, engkau dah bagi tahu kepada Nabi kalau makanan cukup 3-4 orang. Kata Jabir, sudah aku bagi tahu, kalau begitu biar dia buat. Dia tahu apa yang dia buat. Taslim, serah apa semua bulat-bulat dengan apa yang dikatakan oleh Rasulullah SAW. Ini yang kita perlukan di zaman kita sekarang. Taslimul kamil. Berserah secara 100% apa Nabi cakap itu yang benar. Walaupun tak masuk di otak, walaupun tak masuk di akal. Satu hari ada Syekh Yudhkar cerita satu ingat kepada satu yang lain. Hidangan pernah dimasak di hadapan Rasulullah, kaki kambing. Kaki kambing yang bagian depan. Kambing itu kakinya 2 saja kan, yang depan lah. Maka Nabi mengatakan, hati dirak, bagi kepada aku kaki kambing yang depan, bagi makan. Kata Nabi, ambil lagi 1 dirak, ambil lagi, makan. Nabi beritahu, bagi lagi kepada aku 1 dirak dari kaki kambing yang bagian depan. Sahabat itu beritahu, ya Rasulullah, kambing hanya punya 2 kaki saja. Nabi tersenyum. Kalau kamu diam, ambil saja, kamu akan dapat itu kaki kambing selagi aku minta. Pasal guna logik, memang kambing pun ada 2, akal kita cakap 2. Tapi kalau yang cakap itu Rasulullah, letak akal tepi sini. Ambil apa Rasulullah cakap. Sebab beliau sendiri yang bagi tahu, kalau kamu ambil saja, kamu akan jumpa itu kaki kambing selagi aku minta. Bukan kata 3-4, selagi aku minta, selagi itu kamu akan dapat. Supaya membenarkan apa yang Nabi cakap pasti benar. Itu yang kita perlukan. Taslim kamil, yakni istislam, serahkan semuanya kepada apa yang disampaikan oleh baginda Rasulullah SAW. Jabir bin Abdullah pun balik rumah bagi tahu kepada istrinya jawab demikian. Ramai kaum muslimin bergegas. Kata sahibus sirah ketika menceritakan nak masuk rumah Jabir bin Abdullah, mereka berebut. Nasib baik tak roboh itu rumah Jabir bin Abdullah. Kata baginda Rasulullah, la tatataghatu, jangan kamu berdesak-desakan, kamu akan dapat semua. Nabi yang menyuruh kepada Jabir bin Abdullah supaya tidak mengangkat itu tempat masak itu, Nabi ambil dia ada 2, ada burma itu untuk masak daging yang dihancurkan. Di sini tahu macam nak masak roti nan itu, yang rotinya letak di atas. Diambil oleh Nabi, setiap rotinya dibagi 2. Di atas roti itu diambil daging yang dihancurkan di atas. Sekian banyak orang
dilayang dengan tangan Nabi SAW. Ini tangan nak layan ini bukan mudah. Ini yang melayan adalah Sayyidul Khalqi Ajma'in, orang yang paling mulia di antara semua makhluk, layan kepada orang lain sampai semua makan. Dah ada siapa lagi? Gal tak ada, kecuali ahli keluarga Jabir bin Abdullah. Diambil lagi sebagian, dihantarkan ke rumah-rumahnya orang-orang Madinah. Last sekali yang makan adalah baginda Rasulullah dengan keluarga Jabir bin Abdullah. Ingat, Jabir bin Abdullah salah seorang yang memberikan perhatian yang istimewa kepada baginda Rasulullah SAW, sehingga diperhatikan oleh baginda Rasulullah SAW. Dalam hadis ini Jabir bin Abdullah mengatakan bahwasanya baginda bersabda, sesungguhnya di Madinah ada golongan daripada kaum muslimin yang tidak ikut dalam peperangan waktu itu peperangan Tabuk, tetapi mereka yang tidak ikut dalam peperangan dapat ganjaran sama dengan orang yang berperang. Dapat ganjarannya bukan hanya fadilatul jihad saja, perjalanannya, langkah kakinya mereka para mujahidin menuju ke medan perang jihad, langkah kakinya yang juga diganjar oleh Allah, yang duduk diam di kota Madinah, yang tidak ikut berperang di kota Madinah, yang tak pergi kemana-mana, ganjaran langkah kakinya pun dapat, ganjaran jihadnya pun dapat. Walaupun tak jihad, kakinya tak bergerak. Lalu bagaimana dapat ganjaran yang sama? Niatnya. Ini yang menunjukkan bagaimana kehebatan niat itu amat luar biasa, mendapatkan ganjaran langkah kaki menuju ke jihad dan ganjaran jihad walaupun tidak berjihad, karena niat nak join itu akan tapi tidak memungkinkan karena keadaannya adalah sakit. Walihada perlunya seseorang itu untuk sentiasa punya niat yang baik. Terkadang belum kesampaian nak melakukan perbuatan yang baik, dengan niat yang sungguh-sungguh diganjar juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Walihada dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man hamma bihasanatin falam ya'malha katabtaha lahu hasanah wahidah." Siapa orang yang punya niat nak berbuat kebaikan, tak kesampaian untuk berbuat baik, niatnya diganjar dengan satu ganjaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau amal perbuatan baik yang diniatkan dilakukan, diganjar 10 oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-hasanatu bi'ashri amsalha. Kebaikan satu diganjar 10 oleh Allah Subhanahu wa taala. Niat itu sendiri juga menjadi amalan. Kalaupun amalannya belum dilakukan dengan anggota tubuh badan, niatnya sudah menjadi satu ibadah yang diganjar oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam bishawab. Berapa hadis dia baca? 1, 2, 3, 4. Ganjil satu lagi. Hadis yang kelima, wa an Abi Yazid Ma'an bin Yazid bin Akhtas radhiyallahu anhu wa abuhu wa jadduhu sahabiyyun. Qala kana Abi Yazid أخرج دنانير يتصدق بها فوضعها عند رجل في المسجد فجئت فأخذتها فأتيته بها فقال والله ما إياك أردت فخاصمته إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لك ما نويت يا يزيد ولك ما أخذت يا معن. رواه البخاري. Dari Abu Yazid iaitu Ma'an bin Yazid bin Akhnas radhiyallahu anhu, ia, ayahnya dan neneknya adalah termasuk golongan sahabat semua. Maka saya, ayahku iaitu Yazid, mengeluarkan beberapa dinar yang dengannya ia bersedekah. Lalu dinar-dinar itu ia letakkan di sisi seseorang di dalam masjid. Saya, yakni Ma'an anak Yazid, datang untuk mengambilnya. Kemudian saya menemui ayahku dengan dinar tadi. Ayah berkata, demi Allah, bukan engkau yang ku kehendaki untuk diberi sedekah itu. Selanjutnya hal itu saya adukan kepada Rasulullah SAW. Lalu beliau bersabda, bagimu adalah apa yang engkau niatkan, hai Yazid, yakni bahawa engkau telah memperoleh pahala sesuai dengan niat sedekahmu itu. Sedang bagimu adalah apa yang engkau ambil, hai Ma'an,
yakni bahawa kau boleh terus memiliki dinar-dinar tersebut kerana juga sudah diizinkan oleh orang yang ada di masjid yang dimasukkan oleh Yazid tadi, riwayat Bukhari. Nah, ini seorang ayah titip duit kepada satu orang untuk disedekahkan. Wahai fulan, ini duit, sedekahkan. Ternyata orang yang datang minta sedekah kepada si fulan yang diwakilkan itu, yang datang anak tuan punya duit, namanya Ma'in. Maka wakil ini bagi duit kepada anak yang titip duit, yakni duit bapak jatuh kepada anak. Maka ketika harta itu dibawa ke rumah, bapaknya kata, ketika diberitahukan kalau anaknya dapat duit daripada si fulan, ternyata si fulan tu dapat amanah daripada bapaknya. Kata bapaknya, aku bagi duit ini harta kepada si fulan tu diberikan kepada orang lain, aku tak maksudkan orang lain tu engkau. Kata anaknya mengatakan, tapi aku dah terima. Maka berselisih antara bapak dengan anak. Anak menganggap dia mendapat, maka dia berhak. Bapak bagi tahu, aku tak maksudkan yang boleh terima itu awak, tapi orang lain. Maka berantara ada mukhasamah. Mukhasamah di sini tuntut menuntut. Kata Imam Nawawi ketika menafsirkan, atau Imam Ibn Hajar Al-Asqalani ketika memberikan ulasan tentang masalah ini, tidak termasuk daripada derhaka kepada orang tua di dalam perkara yang terkait dengan hak, selagi memang itu adalah hak. Walaupun berusaha untuk mengelak daripada menyakiti perasaan orang tua adalah perkara yang wajib untuk dilakukan oleh seorang anak. Bila mana akan menyakitkan perasaan orang tua, elakkan daripada menuntut karena dikhawatiri akan menyakitkan perasaan orang tua. Bila mana ianya adalah merupakan perkara yang tidak menyakitkan perasaan orang tua. Ini Yazid ketika ingin menghadiahkan nak dapat ganjaran, takut kalau diberikan kepada anaknya tak dapat ganjaran, itu kerisauan daripada bapa. Maka datang kepada Rasulullah, kata baginda Rasulullah, wahai Yazid, kamu dapat apa yang kamu niatkan, yakni yang diberikan kepada orang lain, walaupun jatuh kepada anak kamu sendiri, tetap kamu dapat ganjaran tersebut. Wahai Ma'an, anak kepada Yazid itu, kamu berhak untuk memiliki harta daripada bapaknya, sebab bapaknya bukan bagi langsung, tapi bapak titip kepada satu orang, orang tu yang diamanahkan untuk bagi kepada orang lain hanya diberikan kepada anaknya. Maka dalam hal ini ada beberapa perkara penting. Yang pertama adalah jawazut tawkil, boleh mewakilkan, mengamanahkan kepada orang lain dalam pengagihan harta, termasuk dalam harta sedekah. Dalam hal ini Yazid mewakilkan kepada satu orang untuk mengagihkan harta. Hartanya milik Yazid, diberikan kepada satu orang sebagai wakil mengagihkan daripada harta yang berupa sedekah sedekah biasa. Kalau ianya adalah berupa zakat, maka tak boleh jatuh kepada anak sendiri, yang wajib nafkahnya kepada anak tersebut. Maka dalam hal ini diperbolehkan mewakilkan dalam pengagihan harta. Yang kedua adalah anak atau bapak tidak mempunyai hak otoriti mutlak untuk menarik balik sedekah, tapi berhak untuk menarik balik hibah. Kalau sedekah, bapaknya tadi tuntutkan, aku tak maksudkan engkau, tapi keputusan Nabi SAW mengatakan kepada bapaknya, engkau dapat ganjaran, tapi harta itu dimiliki oleh anaknya. Berarti hak itu diserahkan oleh Nabi kepada si anak. Dalam hal ini, sedekah yang diberikan oleh bapak yang jatuh kepada anak tadi adalah harta itu menjadi hak milik anak, dan tidak ada hak mutlak bapak untuk menarik balik sedekah yang diberikan kepada anak. Tapi sedekah, kalau hibah, pemberian dalam bentuk sirah hibah, maka dalam hal ini bapak boleh menarik balik hibah yang diberikan kepada anaknya. Sedekah tidak, hibah diperbolehkan. Ada
yang kedua. Yang ketiga adalah anak bila mana menuntut apa menjadi hak kepada dirinya daripada bapaknya, tidak dikatakan sebagai derhaka kepada orang tuanya bila mana keadaannya seperti ini, yakni tidak sampai menyakitkan perasaan dan hati orang tuanya. Yakni bapaknya nak kebaikan, khawatir kalau kebaikan atau harta jatuh kepada anaknya dia tak dapat apa-apa ganjaran, maka dalam hal ini diperbolehkan untuk berlaku tuntut menuntut dalam batasan yang tidak sampai menyebabkan sakit hati orang tua, maka dalam hal ini adalah diperbolehkan. Ini beberapa perkara yang tercantum dalam hadis ini, diantaranya adalah Yazid mendapatkan fadilah sedekah kepada sesiapa sahaja walaupun harta sedekah itu jatuh kepada anaknya sendiri. Wallahu ta'ala alam bisawab. Kita ingin mendengar Ustaz Asma' Hasbi kalimatain syuwaya. Saya serahkan mikrofon kepada Ustaz Hasbi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Ala umuri dunya wa din, wa salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi inni a'udzu bika min shururi nafsi wa min sayyi'ati a'mali. Ilahi المقصود والله مقلوب أعطني والأعطنا محبة كمالتي. Yang saya kasihi dari sebelumnya Habib Ali Zainal Abidin, yang saya kasihi para jamaah, para pencinta Rasulullah SAW, yang saya kasihi para pencinta Rasulullah SAW. Mudah-mudahan termasuk dalam golongan al-mar'u seseorang itu akan bersama dengan siapa yang dicintai. Terima kasih kepada Habib yang telah bersusah payah daripada Kuala Lumpur terbang kemari semata-mata nak mengungsi ilmu berhubung dengan hadis-hadis Rasulullah SAW. Yang kemudiannya saya dimaklumkan pada malam-malam ini akan pulang semula di Kuala Lumpur. Ada pusat-pusat yang lain. Begitu kesungguhan Habib datang nak mengungsi tentang hadis-hadis Rasulullah SAW yang Rasulullah SAW sabdakan, "Naqarallahu mar'an." Allah Subhanahu wa ta'ala menyari cahaya yang bilang gemilang kepada seseorang. Sami'a maqalati, yang mendengarkan ucapan aku. Fawa'aha, maka dia menjaga ucapan tersebut, dia memelihara ucapan tersebut, dia beri perhatian terhadap ucapan tersebut. Fa'adaha, dia tunaikan, dia sampaikan, dia beritahukan kepada orang, dan dia pun mengamalkan. Kama sami'aha, sebagaimana dia dengar. Apatah lagi membawa hadis itu sebagai ilmu untuk kita ketahui dan kita amalkan. Saya rasa saya tak perlu nak mengulas ataupun menambah apa yang telah Habib telah sampaikan. Ibarat kata para ulama, kalau sudah ada air wudu, tayamum dah tak pakai lagi, cukup dengan ada air wudu, maka tak boleh bertayamum pun. Jadi wudu sudah ada, saya debu, air wudu sudah ada, dia tak pakai tayamum.
Cuma nak kongsi sikit juga, kerana nak dapat keberkatan Rasulullah SAW. Kerana Allah SWT berfirman, "Kama arsalna ilaikum rasulan minkum yatlu 'alaikum ayatihi wa yuzakkikum wa yu'allimukumul kitaba wal hikmah wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun." Sebagaimana kami telah utuskan kepada kamu seorang rasul, yang mana rasul itu yatlu 'alaikum, dia membacakan kepada kamu ayatina, ayat-ayat kami. Allah menyebutkan dia membaca dalam bentuk fi'il mudhari', fi'il yang masih lagi berlaku, bukan di fi'il madhi, present tense, bukan past tense. Wa yuzakkikum, dan dia mensucikan jiwa-jiwa kamu, hati-hati kamu. Wa yu'allimukumul kitaba wal hikmah, dan diajarkan kamu kitab dan hikmah. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun, dan dia mengajarkan kamu apa itu tentang kamu yang sebenar-benarnya telah kita faham. Rasulullah yang membacakan, Rasulullah yang mensucikan, Rasulullah yang mengajarkan kepada kamu Alkitab dan hikmah, dan mengajarkan apa yang kamu tak tahu. Jadi ini sebagai alat penyampaian itu yang sudah sampaikan, dan dapat berkesanan barakah Rasulullah SAW. Ilmu yang disalurkan itu tadi, mudah-mudahan melalui kita dan dapat kesan daripada ilmu tersebut. Itu saja yang nak kongsikan. Walaupun airnya ada debu dan tak boleh pakai, tetap dia nak dapatkan keberkatan Rasulullah SAW. Hadis terakhir mengisahkan tentang seorang anak dan seorang bapa, Yazid dan Ma'an. Berbalah, boleh tak anak ni terima wang sedekah yang bapaknya niatkan maksudkan orang lain? Bapa kata, aku tak niatkan kepada orang lain. Saya nak kata, aku dah ambil. Dan dia sebab wang dinar, emas. Doktor nak tolak emas tak? Kalau dapat wang dinar, nak buang anak kan, nak simpan juga kan. Sekurang-kurangnya itu anak tetap nak ambil. Bapa keras anak bagi, tak nak bagi anak. Apa yang berlaku? Bapa dan anak sepakat nak jumpa Rasulullah SAW, cari jalan keluar. Itu contoh yang kita kena belajar daripada sahabat. Apa permasalahan, problem yang berlaku, kita jumpa Rasulullah SAW, minta penyelesaian, dan tidak ada yang lebih baik daripada Rasulullah SAW. Orang sekarang tidak. Bapa dan anak berbalah tentang harta. Bagaimana? Bapa saman anak, anak saman bapa. Tak ada berkat. Cari Rasulullah, jumpa Rasulullah, minta penyelesaian. Rasulullah hidup ke mati? Rasulullah hidup ke mati? Tuan-tuan, Rasulullah hidup ke mati? Dia mati bagi orang yang tak ada cinta pada dia, tapi dia hidup bagi setiap orang yang cinta pada Rasulullah. Apatah lagi kita berselawat. Setiap kita berselawat, Allah kembalikan roh Rasulullah hidup. Cuma bagaimana kita nak jumpa Rasulullah SAW? Ini kitab-kitab dia ada. Bukalah kitab dia, bacalah kitab dia, minta petunjuk daripada dia, baca Fatihah, baca selawat, cari penyelesaian dari kitab yang Rasulullah tinggalkan. Taraktu fikum amrain, aku tinggalkan dalam dua perkara. Ma in tamassaktum bihima, selama mana kamu berpegang dengan kedua, lan tadillu abada, kamu tak akan sesat selama-lamanya. Kitab Allah wa sunnati, kitab Allah dan sunnahku. Tapi kebanyakan kita sekarang, kitab Allah kita tinggalkan, sunnah Rasulullah kita tinggalkan. Itu jadi masalah. Setiap kita pasti ada masalah. Ada masalah tak? Ada anak, ada masalah. Suami dan isteri ada masalah, ada masalah. Jiran tetangga ada masalah,
pasti ada masalah. Perkaranya bagaimana menyelesaikan masalah tersebut. Persoalannya kan gitu. Rujuk dari Quran, rujuk pada hadis. Belajarlah seperti ini. InsyaAllah kitab Riyadhus Alhamdulillah. Daripada tahun 74 tidak 82 80 dan betul Talib bila Bergas mengadakan madrasah mingguan Bergas, ya, saya diamanahkan untuk menyampaikan hadis. Kita selesai kata saya ahlinya. Saya belajar di Azhar. Saya suruh ni bahagian akidah dan falsafah dan hadis. Pengkhususan saya bahagian akidah dan ada guru ustaz yang memang betul-betul hadis. Kita nak serahkan dia majlis, dia sendiri keberatan. Dia tak mau. Mungkin kesibukan dia. Jadi saya terpaksa juga subjek ini untuk disampaikan kepada pelajar-pelajar di Bergas. Sama lebih 20 tahun. Daripada jilid yang pertama sampai jilid kedua, daripada buka surah yang bersama tu sampai habis selesai. Dah berapa kali? Kita dah berapa kali betul lah. Kemudian kita khatamkan. Imam Nawawi menghafaz ratusan ribu hadis. Selain daripada hadis-hadis tersebut yang terbaik dan dikumpulkan dalam kitab namanya Riyadhus Shalihin, taman orang-orang yang saleh. Apapun permasalahan yang kita lalui, kita temui, penyelesaiannya dalam kitab. Apa masalah? Daripada yang sekecil-kecil sampai yang sebesar-besar, denda atau tanda dari penyelesaian kitab tersebut. Anak dan bapa, isteri dengan suami, suami dengan isteri, semua dia. Semua. Kalau kita tak mampu nak baca kitab Imam Bukhari, Imam Muslim yang berjilid-jilid, ini dua kitab ni kalau kita pegang, kita jadikan sebagai penyelesaian masalah ini, insya-Allah selesai. Siapa yang selesaikan? Nabi Rasulullah SAW. Tadi ceritakan, aku suruh ambil peha kambing, kau ambil sajalah. Yang kau cakap tu peha kambing ada 2 peha saja, apa salah? Kalau ambil juga, apa juga sampai habis bila tetap ada peha, tak akan pernah habis. Tak akan pernah habis. Tapi kalau kita nak membantah, nak pakaikan akal, okey, itulah habis. Kalau siapa yang kena, dia terus ambil, dia terus ambil. Tak kalau takkan pernah habis daripada tempat masak itu, takkan pernah habis. Itu tu. Walaupun kisah tu kisah tentang peha kambing, ya kan? Ini kitab dalam dia bukan ada peha kambing saja. Bulu kambing pun ada, kuku kambing pun ada. Segala permasalahan insya-Allah kalau yakin semua selesai. Semua akan selesai. Tapi kalau tak yakin, macam tadi kita sahabat, ya Rasulullah, bukankah kambing cuma ada 2 peha saja? Rasulullah kata, kalau kau ambil juga apa yang aku suruh, pasti ambil. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, pada jemaah hebat Rasulullah SAW, saya nak tegaskan, dalam kitab ini Imam Nawawi habiskan umur dia sampai dia tak kahwin tau. Imam Nawawi sampai tak kahwin, meninggal dunia dalam keadaan dia tak kahwin. Bukan dia tak nak kahwin, bukan dia tak tahu tak kahwin, tapi dia habiskan umur dia kena hadis Rasulullah SAW.
Antum dah kahwin pun belum? Siapa yang belum kahwin angkat tangan? Kita nak jodohkan dia. Carikan jodoh kita minta dia. Imam Nawawi sampai tak kahwin. Bukan saja dia tak nak kahwin, bukan dia tak tahu fadilah tak kahwin, dia tahu. Tapi hidupnya dia korbankan untuk hadis Rasulullah SAW. Daripada ratusan ribu hadis daripada kitab yang bersirah, dia letak dalam 2 kitab ini. Apa masalah yang kita hadapi? Pasti ada penyelesaiannya. Pasti, garanti, confirm, double confirm, triple confirm. Tidak atau tidak, itu saja. Jadi tuan-tuan puan-puan ya, tidak ada masalah. Contoh seperti Yazid dan Ma'an, bapa dan anak, cari siapa? Cari Rasulullah SAW. Kalau ada Rasulullah tak faham juga, sebab dia cakap bahasa Arab, kita cakap bahasa Melayu, carilah ya, yang menjelaskan dan menekankan macam mana penyelesaian yang diperlukan. InsyaAllah selesai. Yakin tak yakin? Yakin. Betul yakin? InsyaAllah yakin. InsyaAllah. Waalaikumsalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam fiqh dikata, dalam fiqh ini kalau air musta'mal tak boleh untuk digunakan wudu, kerana mesti bertayamum juga. Jadi tengok air ini, kalau musta'mal tak boleh pakai, kerana bertayamum. InsyaAllah air musta'mal diminum boleh, tak boleh bersuci. InsyaAllah kita dapat minuman jasmani dan rohani. InsyaAllah mudah-mudahan daripada ilmu disampaikan yang kita dengar daripada Imam Nawawi sebentar tadi, beberapa kumpulan hadis Nabi SAW yang mengajarkan kepada kita tentang niat. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa mengilhamkan, memberikan taufik kepada kita niat yang sentiasa baik dan diberikan kekuatan untuk mengamalkan apa yang kita niatkan insya-Allah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala lindungi kita daripada niat-niat yang tidak baik. Bila mana terlintas niat yang tidak baik, moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala beri kekuatan kepada kita untuk tidak meneruskan kepada niat tersebut dan diubah dengan niat yang baik insya-Allah. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala jaga hati kita, jaga akal pikiran kita, ditambahkan kemantapan iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kecintaan kepada baginda Rasulullah, dan juga al-istislamul kamil, menyerahkan segala keinginan kita, akal pikiran kita kepada apa yang diinginkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala kayakan kita dengan ilmu, berikan pemahaman kepada kita insya-Allah. Mudah-mudahan ilmu yang kita dapat hari ini Allah ilhamkan dengan ilmu yang lebih tanpa kita yang belum kita dengar insya-Allah. Itulah bahagian daripada barakah ilmu yang dinamakan ilmu laduni insya-Allah. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala berkati kita semua yang hadir di sini dengan dihadir oleh ramai para malaikat yang kita tidak nampak, tapi kita yakin sebagaimana Nabi memberitahukan, dan doa kita diaminkan juga oleh mereka. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala ampunkan kita, rahmati kita, bimbing kita, disebut nama kita oleh Allah dengan sebutan rahmat yang diberikan oleh Allah kepada kita, kepada ahli keluarga kita, diridai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita semua dijadikan oleh Allah golongan orang-orang yang cinta Rasulullah, cinta istri-istri Rasulullah, cinta sahabat Rasulullah, cinta kepada ahli keluarga Rasulullah, cinta kepada orang-orang yang cinta kepada Nabi Muhammad SAW, dan dianugerahkan oleh Allah sikap sopan santun kepada mereka, karena mereka adalah orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala berkati semua ahli jawatan kuasa masjid, Muhajirin, madrasah irsyad, semua pelajar. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita orang yang mendatangkan manfaat untuk orang lain insya-Allah. Dan semoga Allah Subhanahu Wa Taala berkati negeri Singapura ini, dijaga kaum muslimin insya-Allah, diangkat bala daripada kaum muslimin di timur dan di barat, disatukan hati-hati umat Islam insya-Allah. Kita yang juga mempunyai saham untuk berdoa kepada Allah supaya Allah mengembalikan keamanan kepada kaum muslimin, bersama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala lembutkan hati orang-orang beriman yang bertelagah, mudah-mudahan dilembutkan hati mereka, diamankan mereka, diberikan ketentraman oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan semoga Allah yang menganugerahkan
anugerahkan keamanan, ketentraman kepada kita di sini. Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kita syukur akan nikmat tersebut dan ditambahkan lagi keamanan, ketentraman oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Semoga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita husnul al-khatimah insyaallah. Dijadikan hari yang terbaik oleh Allah dalam hari ketika berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, dalam keadaan Allah ridha kepada kita, dalam keadaan Allah sayang kepada kita, dalam keadaan Allah terima kita untuk menjadi hamba yang datang kepada Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Ala hadhihi yawmin salihun min khairid dunya wal akhirah wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحييهم فيها سلام واخر دعواهم الحمد لله.